Hidup sengsara kerana dirinya bukan pilihan keluarga. Segalanya yang dilakukan dianggap tidak sempurna. Tersepit di antara dua insan yang disayangi. Ibu untuk saya betul-betul start dibenci. Startnya saya dah tak berbaik dengan dia. Saya difitnah, saya menghalau mak mentua tu. Sebenarnya tak. Ini berpunca sebab masuk campur lah. Kita orang bergaduh seteruk macam mana pun kita akan berbaik balik. Adatlah. Ah, adatlah ada, kan suami isteri kan. Ah, tapi aa, pada malam tu mak mentua saya datang. Dia datang ke rumah. Ah, itulah buat kali pertamanya saya beranikan diri untuk melawan. Saya cakap macam ni, mama kalau Mama nak datang sini, nak masuk campur uh, urusan rumah tangga saya, baik Mama balik ya Mama saya tak berminat. Mak mentua saya sendiri mesej saya, dia beritahu, dia buat pengakuan, dia kata dia dah beritahu semua orang yang saya ni halau dia. Bila saya dah bergaduh dengan parent dia, dia take advantage. Saya jumpa satu profil jodoh.com. Profil ni gambar isteri saya. Itu yang saya buat investigation, saya cari cari kenapa sebab dia kenal lelaki tu seorang duda pada tahun yang sama selepas dia bergaduh pada memang tu naluri seorang ibu ingin melindungi anaknya sendiri si menantu dibenci kerana tidak pandai menyesuaikan diri saya tak adalah kata tak suka uh, saya sayang sayang menantu tapi uh, kurang selesa Cara dia menguruskan rumah tangga dia. kan biasa dia menguruskan suami kan. Tapi tapi macam terbalik tau macam suami ni pula yang menguruskan dia. Dia pula yang serba serbi tak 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 pandai. so macam anak saya pula yang banyak watak nak kena bimbing dia. Tapi walaupun dia dibimbing tak menunjukkan minat. So macam apa function dia macam tu kan. hal kan anak aku pula yang buat air yang prepare everything. Kenapa bukan menantu saya yang buat macam tu? So menantu macam macam diva, diluahkan dia kata a uh, dia kecewa dengan a uh, isteri dia. So saya cakap uh, apa yang kau luah ni actually mama dah nampak awal-awal lagi. Saya tak nak jadi ibu mertua yang kejam menghasut anak saya untuk uh, okeylah kalau bini kau macam ni kau buang dia ke kan? Kau kahwin lain ke kan? Uh, tak ada sampai tahap macam tu. Kalau boleh, kita ni nak dia perbaiki. Tiada pihak yang mahu mengalah, konflik yang berlaku tiada pengakhirannya. Demi menjaga keutuhan rumah tangga yang dibina, episod kali ini, Dengar akan menyelami Dua Hati Yang Terluka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih kepada anda yang terus memilih dengar yang kami siarkan secara langsung di TV Al Hijrah. Pada minggu ini ada satu lagi episod kehidupan yang kami bawakan kepada anda dan sebentar tadi anda telah dengarkan dua luahan hati, seorang menantu dan juga seorang mentua. Mereka ini daripada keluarga yang berbeza tetapi memiliki masalah yang sama menantu tidak boleh menerima atau semakin jauh hatinya dengan mentua dan seorang ibu mentua ini pula macam ada yang tak kena dengan anak menantunya sering sahaja dilihat sesuatu yang dilakukan serong dan tidak bertepatan dengan kehendak hati ini adalah kes tradisional berlaku dengan cukup meluas bukan sahaja dalam keluarga masyarakat Melayu Islam kita kalau awak intai drama Korea pun ada juga berlaku masalah universal masalah yang berlaku di mana-mana kami bawakan kepada anda untuk kita cari titik pertemuan ...pada malam ini. Dan saya tidak bersendirian seperti biasa... ...bersama panel tetap saya, Ustazah Muzayana Abdullah. Assalamualaikum, Ustazah. Waalaikumsalam, rahmatullahi wabarakatuh. Sehat, ya, Ustazah? Sehat, syukur. Alhamdulillah, Izzaman, sihat ke? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah Dan syukur. Dan saya katakan tadi, Ustazah, ini kes tradisional, Ustazah. Betul. Dalam mana-mana hmm. keluarga hmm. berlaku. Kadang-kadang kita nak cuba elakkan. Kadang-kadang hmm. kita nak cuba supaya tak menjadi seorang mentua yang terlalu mengawal rumah tangga anak tapi tak jadi juga Betul. tetap juga kita ish kenapa dia buat macam Betul. tu ya pandangan ustazah macam tu betul dia dia ustazah teringat juga kata-kata orang Melayu hmm. biar kita nak sebutkan banyak rumah tapi jangan banyak orang dalam rumah kadang-kadang hmm. <laughs> dia jadi macam tu sebab Izzuan, uh, apa pun yang datang dalam hidup kita ni bukan boleh semuanya sama macam apa yang kita nak okey hmm. jadi kenalah kita didik hati kita kita kenalah belajar tak ...akan terjadi jodoh itu tanpa izinnya Allah. So bila dia dah masuk dalam rumah tangga kita, keluarga kita, macam mana cara untuk kita membimbing? Ah ha, macam mana supaya konflik seperti ini tidak berlaku. Kita sebut sebagai tradisi tapi kita tak naklah dia Betul. diwarisi oleh semua keturunan mm -hmm. kita di bawah sana. Mm -hmm. okay, jadi kita nak buat yang terbaik. So dengar pada malam ni sebenarnya kita nak mencungkil apa saja yang berlaku di luar sana. Kita bukan nak retak tu menanti belah mm -hmm. tidak, tapi kita nak cantum-cantumkan lagi insyaAllah. Dan saya juga ingat kata-kata orang tua saya dulu sebelum berkahwin ustaz dia kata mm -hmm. bila nak kahwin tu kena kahwin dengan seluruh ahli keluarga betul, tau betul. bukan kahwin dengan pasangan sahaja ya. jadi itulah yang sebenarnya sepatutnya dijadikan mm -hmm. azimat dalam rumah tangga ini betul. tetapi ialah kata orang senang bercakap mm -mm. nak melakukannya nak mencari titik pertemuan tu kadang-kadang susah betul. seperti dua responden yang telah anda tonton mm -hmm. tadi dan kami bawakan ke studio pada malam ini untuk kita dengar sendiri mm -hmm. kisah mereka dan bagaimana boleh kita jadikan ibrah atau pengajaran supaya ia tidak berlaku kepada keluarga kita dan kita mengharapkan apa yang terpaksa mereka hadapi ini akan dapat dicari satu penyelesaian yang konkret. Kita nak kembali mengenali mereka bersama kami di studio dua responden daripada dua keluarga yang berbeza. Seorang menantu kami namakan Muhammad bukan nama sebenar berusia 37 tahun tempuh berkahwin selama 10 tahun dan pergolakan dalam uh, yang terpaksa dihadapi Muhammad ini ialah uh, dia tidak disukai oleh ibu mentuanya pernah bercerai bersama isteri dua kali dan mengalami tekanan rumah tangga kerana kerap diganggu oleh ibu mentua dan kita ada seorang lagi ibu mentua yang bersama dengan kita juga di studio pada malam ini puan Lin berusia 49 tahun menantunya tidak bekerja dan bukan pilihannya anak lelaki beliau merupakan anak kesayangan dan beliau seorang mentua yang bersifat moden dan merasakan menantu tidak pandai buat kerja rumah serta berlagak diva hmm itu dia jadi kalau boleh kita tak nak buang masa untuk kita nak dengar ya apa yang berlaku sebenarnya Saudara Muhammad dan puan Lin terima kasih kerana bersama kami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau boleh saya ke uh, uh, Encik Muhammad dahulu. Hmm. Mungkin apa agaknya konflik ni bagaimana ia berbunga mula mula berbenih dalam dalam hubungan awak dengan isteri ni? Bagaimana agak peranannya ibu mentua sampai sampai jadi apa yang berlaku Okey. Pada mulanya a uh, ia Uh, berlaku pada tahun 2017 lah. Hmm. <coughs> saya dapat tahu semua ni sejak a uh, lockdown uh -huh. uh, coronavirus kita tinggal satu rumah. Mhm. Uh -huh. And then um isteri berlaku pelik. Ah uh, di uh, dekat situ saya mula ada syak something lah. Uh -huh. So uh, saya dah buat investigation dan terbongkarnya Uh, segala gambar-gambar dia uh -huh. yang dia melakukan uh, curanglah curang saya. Curang di belakang. Uh, benda ini related dengan mak betul. Uh, hmm. kerana segala conversation buti-buti yang saya jumpa, uh, dia orang merancang. Maknanya yang berbalik pada 2017 tu yang saya mempertahankan fasa provokasi yang dibuat nak bagi saya marah untuk fasa dapatkan perceraian. Hmm. Itu yang saya rasa uh, dah terjawab apa yang saya cari selama ni. Pada masa itulah. Jadi segala bukti yang saya jumpa tu uh, mak dia ni sebagai mastermind. Hmm. Mastermind. Maknanya uh, dan juga penasihat. Uh, dia penasihat, dia uh, kalau 20. boleh nak nak dapat perceraian tanpa menggunakan lawyer hmm. Uh, just saya lepaskan macam tu tapi cara dia Tak uh, tak kenalah so saya puas nak buat pembelaan ah uh, untuk adalah uh, uh, apa ni? nak menghalang fasak tu okey uh, selepas pada tu a uh, ia berlaku startnya sebab saya difitnah uh, oleh ibu mertua sendiri ah uh, ya betul uh -huh. sebab uh, saya saya dah rasa beranikan diri sebab dah banyak kali dia masuk campur saya cuba saya cakap baik-baik saya tak sangka dicuba beritahu seluruh ah saudara mara dia dan saya halau dia uh, dan um ini berlanjutanlah memakan Memakai uh, masa jadi kalau saya tengok di sini Muhammad kisah anda dengan ibu mentua ini berlaku apabila ada tuduhan uh -huh. awak menghalau ibu mentua daripada uh. rumah hmm uh. sebelum itu hubungan awak dengan ibu mentua baik sahaja uh, sebelum tu kita ialah masalah rumah tangga, asanggara rumah tangga memang kerap gaduh. Mm -hmm. Tapi saya tetap akan berbaik dengan isteri. Kalau orang lain masuk campur, macam mana dengan keadaan saya dengan dia? Ah mm. uh, dah banyak kali dah. Mm -hmm. uh, banyak kali dan saya pun dah rasa macam ah uh, kutu keluarga ni uh, mak betul lah. Dia mm. yang bagi guideline apa semua, dia selalu bertanya. Uh, dia pernah cakap. Ya yeah, memang betul apa ni syukur bawah tapak kaki suami hmm. tapi suami yang macam mana dia oh. selalu membetulkan dia selalu brainwash pada isteri saya dia ada dan isteri saya uh, dia always bersikap nusyuz hmm. dan saya tak kisah Dia jadi kalau dia nak balik dia balik dan kalau uh, saya menghalang uh, tak boleh Mama marah sebagai satu contoh pada tahun 2019 saya bawa anak-anak bercuti patutlah isteri saya berat sangat nak pergi ikut saya ke Cameron Highlands walaupun dia dah pergi dan Maksud saya selepas terbongkar saya ada baca conversation antara mak mertua saya dimarah. Kenapa ikut? Kenapa ikut dia ni? Awak kata nak ah ha, dimarah. Wow. Dan dia pernah beri ugutan. Kalau awak berbaik dengan suami awak, awak jangan balik rumah ni lagi. Awak jangan minta kalau mama lagi dia buat ugutan. Buat isteri saya ni, okey. Itu yang saya rasa kalau lah saya daripada awal saya jumpa mungkin saya akan selamatkanlah. Hmm. saya faham, mungkin isteri saya dia rasa tak percaya kat saya ke macam mana kan uh -huh. tapi saya ni, kerana ada suami ni kita marah sekejap je, pasti Yalah. kita lembut balik kita cepat-cepat uh -huh. udang uh, itu antara awalan atau mukadimahnya kes uh, Encik Muhammad, kita ada uh, Puan Lin di sini yang bertindak sebagai seorang mentua, walaupun mereka bukan dari keluarga yang sama Puan Lin, anda pula kabarnya agak kata orang utara cemui macam tak mau tengoklah muka menantu tu eh Jadi, tak, macam mana ceritanya tu saya mana? tak sampai tahap cemui oh. <laughs> tapi uh, kurang selesa uh, tu lah rasa lah tu uh, rasanya tu ayat yang lebih sesuai hmm. sebab saya ni uh, jenis mertua yang agak sporting hmm. uh, boleh menerima uh, maksudnya menerima tu uh, bukanlah saya memilih Menantu Maknanya hmm. saya memberi pilihan kepada anak saya Membuat pilihan dia sendirilah hmm. Walaupun sebelum dia mendirikan rumah tangga tu Dah ada perbincangan antara kami Dan saya ada juga Beri buah fikiran sebagai nasihat hmm. Untuk dia berfikir Masa-masa sebab perkahwinan yang nak didirikan ni Bukannya sehari dua Betul. Jadi Uh, hasil perbincangan tu macam anak saya lebih berat kepada pilihan yang dia dah pilih tu. Uh, walaupun saya dah nasihat fikir dulu sebab masih muda kan. Uh, tapi bila dia dah decide macam tu, saya tak boleh nak halang lah. So saya teruskan lah. Uh, teruskan majlis apa semua. Uh, dan saya tak ada ganggu pun rumah tangga dia. Maksudnya... Menerima lah, menerima seadanya. Jadi, bila mula terasa ada yang tak kena dengan menantu? Mula terasa tu bila macam kali pertama saya datang ziarah anak menantu. Macam saya nampak anak saya yang more buat kerja rumah. Lepas tu uh, yang lain-lain tu macam saya tengok uh, menantu saya ni macam malas, malas. Uh, macam mana nak cakap? Kalau cakap malas tu macam kasar sikit kan. Maksud <laughs> tu dalam tempoh berapa macam kurang lama rajin. mereka berkahwin? Uh, dalam tempoh awal-awal perkahwinan itulah. lah. Hmm. Uh, dah nampak bunga-bunga dia. Sebab ziarah pertama kan? Uh, uh, Sebulan, pertama. dua bulan? Um, tiga bulan macam tu kot masih okay. awal lagi eh masih awal, masih awal, awal ketika lagi. itu warna sebenar sudah ditunjukkan ya uh, dah ditunjukkan sebab uh, firstly saya ni uh, seorang yang berpenampilan hmm. so perkara pertama mestilah saya melihat penampilan dia hmm. saya tak kisah dia uh, tak pandai fashion sangat pun tak kisah Jadi bahasanya apa selikih uh, Ah, tapi macam aa selikih selikih taklah serabai kot serabai hmm. <laughs> lebih teruk dia lelaki kalau serabai. Ah tak adalah. Baik. Ah maksud saya macam contoh macam kalau saya, saya kan jenis macam sebab maybe saya ni mertua yang berkerjaya. So mm. saya pakaian saya nak match dengan kasut apa semua tu kan. Dan mm. anak saya pun yang lelaki tu memang macam tu. Mm. Dia pun seorang yang menjaga penampilan. Tapi mm. bila dia berganding dengan isteri dia dah macam kontra sangat. Ah. Ah, tu yang saya rasa macam eh betul ke dia ni kan? Ah sebab masa anak saya belum berkahwin, anak saya pun agak cerewet dari segi penampilan. Hmm. Ah kat situ dia jadi tanda soal lah, hmm. tapi saya ah uh, still tak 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 menegolah, hmm. macam tak apalah I follow dia punya flow hmm. macam tu. Hmm. <laughs> tapi dipendekkan cerita puan Lin kemudian anak mula melihat ...kekurangan isteri itu? Ah, tak juga. Tanpa pengaruh Puan Lin? Tak juga sebab hmm. saya kan saya dah cakap yang saya ni ibu mertua... ...yang sangat baik. Sporting? Yes. Dan saya cuba belanja, belikan baju, ah. belikan kasut. Hmm. Ah, Tapi dengan tak harapan, jadi juga? Ah, dengan harapan dia boleh bergaya ah, ikut orang kata sedap mata memandang. Hmm. Tapi hmm. macam dia tangkap muat juga. Tangkap muat. Ah. Baik. Saya tahu Ustazah nak tanya macam-macam dan nak hmm. lebih faham supaya dapatkan penjelasan. Kami pun banyak soalan lagi. Tapi sekejap saja lagi kita akan sambung perbualan kita ini. Jangan ke mana-mana dengar akan kembali sekejap lagi. Terima kasih anda masih lagi bersama dengar musim kedua dan dalam episod ini kami bawakan topik orang ketiga ibu mentuaku. Ah bukan orang lain ya hmm. tapi ibu mentua sendiri dan tadi saya tengok ustazah macam banyak nak tanya tu. Kalau ustazah nak uh, ajukan apa juga keresahan dan juga keprihatinan ustazah silakan. Baik Puan Lin. Ha, ya saya. Ha, Okey. Malam ni ustazah cuma nak tanyalah. Uh, itu menantu yang keberapa? Menantu yang pertama, yang sulung. Dan menantu anak pun pertama. anak yang sulung. Okey. Uh, sudah bercucu? Uh, baru seorang. Okey. Alhamdulillah. Maknanya uh, dapat menantu yang tak seperti yang kita kehendaki. Hmm. Uh, tapi ketika anak dulu memilih uh, calon isteri yang itu... ...adakah Puan Din sendiri mempunyai calon yang lain sebenarnya. Uh, saya tak ada calon yang lain uh -huh. tapi Ada uh, adatlah sebab anak saya anak sulung okay. jadi dia banyak berkongsi uh -huh. uh, rahsia Rapatlah, anak. dan pendapat dengan saya okay. dan dia juga uh, pernah kenalkan saya dengan beberapa orang kawan uh -huh. dia. Uh -huh. Dan ada juga yang saya berkenan. Okay. <laughs> dan dah dah jumpa family masing-masing. Uh -huh. uh, tapi tak tahulah maybe dia ada krisis apa dia tak uh -huh. boleh nak teruskan tapi tak apalah saya terima juga. Uh, so bila dia buat pilihan yang kedua itu okay. uh, saya minta dia pertimbangkan dah dulu uh -huh. kalau boleh kan. Tapi, sebab ketika itu pandangan pertama macam dah tak berapa berkenan uh -huh. sebelum berkahwin yeah, lagi. Ya betul. Okey dah nasihatkan sebagai ibu. Ya dah betul. Okey tapi teruskan juga uh. sebab kita kena terima bahawa takkan berlaku pernikahan itu tanpa izinnya Allah kan. Uh -huh. Jadi yeah, betul. bila Puan Lin menyatakan dalam 2 3 bulan first mm -hmm. ziarah tengok macam tu keadaannya tak seronok tengok penampilan dia ada mm -hmm. tak beri masa untuk mereka berubah ha, kan sebab mungkin dia nak matchkan diri dia tu makan masa juga hmm sebab saya sebenarnya saya tak suka nak menegur sebab mm -hmm. takut menyinggung perasaan jadi cara saya nak nak bagi dia terasa mm -hmm. dengan membelikan dia mm, baju pakaian yeah, kasut mm -hmm tapi bukanlah mengikut selera saya tau. Mm -hmm. Mengikut juga gaya dia Cita tapi rasa muda ya. Yes, ikut mm. juga gaya dia mm. tapi yang agak orang kata yang nampak trendy sikit lah. Ah janganlah mm. main sarung je selipar macam tu kan. macam mm. macam tak sesuai sebab kadang-kadang bila keluar makan ke bersama-sama kan orang macam rasa pelik bila saya kenalkan ini menantu saya malu hmm. tak nak kenalkan tu. Saya itu. tak malu hmm. tapi saya kadang-kadang rasa kelakar pun ada bila uh, bila orang macam eh seriuslah macam tu. Hmm. <laughs> orang Baik. memang tu sebab uh, uh, sejarah jujurnya menantu saya badan dia besar sikit daripada saya. Hmm. Uh -huh. uh, so uh, so orang rasa macam sangat-sangat pelik hmm. uh, tapi saya malaslah uh, macam contohlah saya pergi ke rumah besan uh -huh. dan masa tu besan saya ada buat makan-makan rakan-rakan besan saya pun terkejut. Hmm. Betul ke ni? Hmm. Ah ha, dia cakap betul ke hmm. ni mertua awak? Ah ha, hmm. memang selalu kes macam tu. Saya macam hmm. saya dah lali. Ah ha, saya dah lali sebab saya dah biasa benda-benda macam tu. Ah, ha, tapi macam tapi mungkin anak sangat-sangat selesa dengan isteri yang macam tu. Pada mulanya saya rasa dia selesa. Hmm. Ah ha, saya rasa dia selesa tapi uh, bila dah macam setahun dua saya nampak dia macam Dah terasa. Dia pernah hmm. mengadu pada Puan Lin. Dia anak. tak pernah mengadu lah, tapi hmm. maybe saya rasa di belakang hmm. saya mesti dia ada cakap hmm. mama, mama ay macam ni, you hmm. tengoklah hmm. macam you pula macam mana. Hmm. Maybe dia terasa juga. Hmm. Okey, sekejap lagi kita masih nak dengar kisah kedua-duanya. Encik Muhammad juga ada bersama kita dengan uh, konflik antara beliau dan mentua pun agak. Saya katakan bukan agak, tapi sudah di tahap kritikal. Kita nak lihat dahulu DRT dengan roundtable perbincangan antara pasukan dengar untuk kita susun dan rungkaikan topik yang kita bawakan pada minggu ini. Saksikan. Alright team, minggu ini kita ada satu lagi kes saya katakan kes tipikal dalam masyarakat kita iaitu perselagahan antara ibu mentua dengan menantu yang mencetuskan rumah tangga goyah ya. Ibu mentua dan menantu ni masing-masing nak hak masing-masing. Jadi mereka ni sebenarnya daripada latar belakang yang berbezalah ya tetapi disatukan menerusi perkahwinan tapi tak jumpa titik pertemuan untuk bahagia. Betul-betul lagi-lagi kalau kahwin dengan anak mak ni kan. Hmm. Jadinya uh, mak tu dahlah sayang ke anaknya mesti dah ada rasa nak apa tu lindung anak dia. Lepas tu dia nak anak dia mesti ada perfect life. So uh, kan lebih elok kalau mak-mak ni bagi anak dengan pasangan hidup dia ada hidup sendiri, dia hidup sendiri. Tapi itulah kalau salah, yelah hmm. boleh je nak tegur atau nasihat. Hmm. Cuma itulah biarlah dia orang yang betulkan keadaan dengan sendiri. Sebenarnya, mak bapak ni dia orang ada hak atau masuk campur urusan uh, urusan rumah tangga nak ada sebab dia orang lebih mengenal anak lah dia orang kan. Dia orang lebih mengenal anak dia orang macam mana apa. So orang ada hak lah kalau dia nak masuk campur dalam urusan rumah tangga tu. Tapi menantu pun pandai-pandailah bawa diri. Kan? Janganlah tegur je melenting, tegur je melenting. Kalau kita sebagai menantu boleh sayangkan anak dia Kenapa kita tak boleh sayangkan maknya Macam kita sayangkan mak kita sendiri Tapi tu lah Mak sendiri ni sebenarnya tak sama dengan mak mentua Macam kes kita minggu ni Mak mentua dia ni macam cerewet Semua benda tak kena Cara pakaian menantu tak kena Cara menantu jaga anak tak kena So benda ni lama-lama jadi benda serius Dan makin buruk dekat rumah tangga orang. Tapi salah siapa? Siapa yang sebenarnya nak pandai nak uruskan masalah antara dua pihak ni. Itu bukan apa. Kasih sayang ni kalau kita terlalu berikan kepada anak pun kita risau akan jadi barah. Benda yang kita risaukan cucu-cucu kita sebenarnya. Ini sebab kita risau yang mereka akan termakan hasutan daripada orang-orang tua ni. Kita tak mau jadi macam mereka lah. Maksudnya kita tak mau mengambil pihak antara mentua ataupun menantu ya. Yang penting kes ni kita bawa supaya kita dapat cari jalan penyelesaiannya. Uh, saya katakan tadi ini kes biasa dalam masyarakat kita kan pepatah pun ada kata lain padang lain belalang. Jadi sebenarnya kehidupan yang harmoni dalam rumah tangga itu perlu ada keserasian. Kalau tak ada, kena diusahakan cari keserasian itu supaya kita boleh bertolak ansur lah. Itu dia DRT dengan round table antara saya dan pasukan untuk kita merungkaikan topik pada minggu ini iaitu orang ketiga ibu mentuaku dan kami turut bersama dengan seorang lagi tetamu selain daripada responden di studio iaitu Profesor Madia TS Dr. Muhammad Nur Mamat. Beliau adalah ketua pusat pengajian pendidikan dan pengajian Islam di UITM dan seorang pakar kekeluargaan. Assalamualaikum. Doktor, terima kasih kerana bersama dengan Warahmat dengar. Kasih. Secara asasnya lah doktor, bila mendengarkan kisah Puan Lin dan juga Encik Muhammad ini, saya katakan awal tadi, sebelum perkahwinan, sebenarnya kita diminta untuk berkahwin dengan seluruh keluarga. Ya, betul, ya. ya betul. Jadi bagaimana agaknya proses itu boleh dimulakan dan nak menyuburkan supaya perasaan kasih sayang tu ada bukan sahaja kepada pasangan tetapi kepada keluarganya keseluruhan untuk pengajaran kami semua di sini. Uh, dia kalau tanya daripada awal memang patutnya macam itulah mm. rancangan tu bila kita nak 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 berkahwin ni kita bukan nak melihat kepada pasangan kita saja keserasian kita dengan keluarga itu itu timbul sekufu tu mm. sebab dia dia bukan tak boleh kita kita kahwin dengan saya orang kampung mm -hmm. ya kahwin dengan orang kaya uh, makanan pun berbeza nak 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 kena nak kena fix nak kena match ya kita duduk selalu makan nasi nasi dengan ikan kering hmm. dengan dengan tiba-tiba bila dah kahwin nak kena belajarlah makan ya, saya pun tak reti nak sebut gogogeliok ke apa <laughs> contoh oh contoh dia. kan ah, lah sebenar, sebenarnya sebenarnya uh, bila ialah kita dalam keadaan keterbatasan kita hmm. uh, kita kita tak tak reti nak hidup cara di bandar tapi kita kena belajarlah kalau hmm. kalau betul uh, kita ditakdirkan berkahwin Uh, perbezaan ada hmm. perbezaan antara keluarga kita antara budaya hidup kita. Ini ini saya rasa yang berlaku juga bila uh, isteri uh, uh, menantu kita kahwin uh, kemudian ada ibu mentua yang kita kata dengan dengan uh, lifestyle yang berbeza kan. Uh, mungkin dia dah biasa hidup dengan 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 comok dia dengan hmm. selekeh dia dia tak kisah pun. Tapi penampilan bila kita bersama dengan keluarga kita dah jadi sebahagian keluarga mentua kita kita kena belajar kita kena adopt budaya yang sama kalau kalau kita mengambil keputusan untuk tidak uh, menerima yang sekufu tadi hmm. ba so, bagaimana pula uh, doktor dengan kes encik Muhammad yang mana ibu mentuanya bagaikan seorang mastermind dan menjadi penggerak dalam hubungan anaknya dengan mentuanya dengan menantunya saya selalu saya selalu konsit tips ya eh, bila uh, kita berkahwin kemudian kita dapati ialah uh, pasal tajuk kita pun orang ketiga okay. yang jadi ibu mertua ni sebenarnya ibu mertua ni uh, pada satu sudut kita sebagai menantu bila kita terima ibu mentua kita dia macam ibu kita dan sampai bila-bila mm -hmm. sampai bila-bila sebenarnya dia takkan berubah walaupun kita dah bercerai, dia masih tetap dia kita tak boleh berkahwin dengan dia tu sampai bila-bila mm. ya, dan uh, tapi bila uh, berlaku dalam keadaan kes yang yang kita kata masuk campur ataupun dia nak kontrol kita, saya ambil tips orang kata uh, reverse psycho. Hmm. Tapi sebenarnya saya kata itu psikologi Rasulullah. Hmm. Kita cuba dekati dia, kita cuba lebih rapat dengan dia, kita cuba happykan dia dan saya yakin, saya yakin boleh jadi. Tiba-tiba kita Lama juga dia duduk dia duduk cari kat mana masalah utama dia. Hmm. Akhirnya dia jumpa sebenarnya orang kita bila duduk kat kampung dia tipikal orang kampung hmm. dia tak reti nak bercakap luar. So bila uh, menantu orang luar dia dia risau, dia takut salah cakap, dia takut bercakap tak kena ayam dengan itik. Hmm. Akhirnya uh, menantu tadi ambil keputusan belajar bahasa Terengganu. <laughs> so dia jadi lebih pekat Terengganu daripada orang Terengganu. Rupanya dengan sebab tu dia jadi mesra, dia jadi rapat dan dia jadi menantu terbaik. Ah ini ini kalau kita jumpalah, dia punya key point dia kita kita tackle yang tu. Sebab saya rasa uh, kita tak boleh ubah orang. Kita tak boleh ubah mak mentua kita pun. Kita, tapi kita kita boleh cuba untuk ubah kita. Kita cari kat mana yang sesuai uh, kita start. Kalau untuk keadilan dalam program ini mungkin Encik Muhammad nak tanyakan soalan kepada Doktor... <tuh> Saya fikirkan pada anda ibu mertua anda sudah melangkaui garisan itu kerana merancang satu perkahwinan lain yeah. untuk isteri anda. Artinya menikam anda dari belakang dan mahu supaya hubungan anda dan isteri itu berakhir. Mungkin ada nak bertanyakan kepada doktor. Ah okey, mungkin betul cakap doktor tadi. Kita kita kena tackle dia, ambil hati dia dan apa yang pernah mak mertua saya cakap dulu awak nak kahwin dengan Nadia uh, ni anak saya anak saya awak kena kahwin dengan seluruh keluarga hmm. uh, tapi betul-betulnya dia nak kahwin dia ambil tahu semua jadi situasi sekarang ni kalau uh, nak ambil hati nak cakap tapi rasa macam terlalu kritikal sebab adanya orang ketiga yang dia dah decide untuk menyatukan anak dia hmm. walaupun saya masih sah sebagai suami Puan. anak dia ha, hmm okay. ini yang berlaku jadi uh, daripada saya uh, menegakkan kebenaran segala fitnah semua yang dikeluarkan saya bertahan uh, sampai dia sa uh, sanggup cakap a uh, tak apa ceraikan dulu anak dia mm. nanti mm. rujuk kembali hmm nanti ataupun nikah ke uh, kembali kita mulakan balik mm. kita erat balik semula semuanya adalah sandiwara semata-mata. Hmm. Ha, dan Tapi dia cermat. pernah keluar dengan saya. Saya keluar bawa dia pergi makan, berbaik. Hmm. Tapi dua hari je berbaik. Hmm. Oh. Kemudian saya terima fasak. Baik. Apa pertanyaan uh, uh, tak sebab saya saya nak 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 tahu keadaan tu asal masa kahwin adakah dipersetujui. Okey. Kalau nak cerita daripada awal, memang nampak tak adalah dia Eager. Uh, suka ke bersama sebab sebab saya pernah nak introduce masa tu tengah bercinta kan pernah introduce eh uh, pada mak mentua. call and then uh, dia terus kata nak semayang, dia letak telefon ha. dan saya buat keputusan terus uh, panggil family saya terus eh uh, risik merisik. Hmm. oh uh, masa tu lah kita uh, di decide untuk uh, berkahwin hmm. uh, dan saya nampak ah uh, kat lah wah lah nak kata sampai wrong sangat ya, tapi macam dah early rejection tadi ha, ya. sebab a uh, saya ni padah bertudang pilihan dia ah ha, ha. Uh, dan itu bukan uh, isteri saya yang apa pilih ah hmm. uh, pilihan mak tu lah dan ditolahlah dia pilih saya adakah tapi ada iluan, lelaki yang yeah. sama ada lelaki yang sama ke yang dia cadangkan tak ni? yang jadi ketiga um, balik ni hmm. kan okay, balik ada related juga hmm. tapi tak tahu lah bila dah yang ni saya jumpa yang tu juga tapi hmm. yang saya fahamkan yang lelaki itulah hmm. uh, dan pada masa yang sama pun bekas dengan dia pun ada juga. Baik. Uh, Doktor dan Ustazah, saya tahu perbincangan kita rancak. Maaf saya terpaksa potong sekejap. Kita nak berehat. Sekejap lagi kita akan sambung lagi perbualan dan pertanyaan-pertanyaan untuk kita cuba cari titik pertemuan antara responden dengan masalah yang mereka bawa ke studio pada malam ini. Berehat seketika, kembali selepas ini. Senang sekali anda masih lagi bersama dengar secara langsung di TV Al Hijrah malam ini episod kami dengan tema orang ketiga ibu mentuaku kami ada di studio Encik Muhammad bukan nama sebenar seorang menantu kepada mentua yang nampaknya sangat membenci beliau dan kita ada Puan Lin bukan nama sebenar seorang mentua yang nampaknya ada sikit tak puas hati dengan menantu kerana menantu ni serabai katanya tidak sesuai dengan imej beliau seorang mentua yang agak fashionable yang agak moden dan uh, terkini lah ya dan kita juga masih lagi bersama dengan Profesor Madia TS Dr Muhammad Nur Mamad. beliau adalah ketua pusat pengajian pendidikan dan pengajian Islam UiTM dan pakar kekeluargaan Ah, kes malam ni ni itulah saya kata hmm. doktor ya bukan dia orang Melayu kita kan dekat hmm. Korea dekat Jepun dekat Spanyol pun agaknya ada macam ni kan. Jadi ini masalah ke, ke, ke keluargaan lah. tetapi melihat kepada Puan Lin punya cerita kadang-kadang ibu ni boleh menjadi satu sosok yang overprotective eh uh, dan itu juga mungkin dia tidak move on apabila anak telah berkahwin. Saya tidak ya. katakan kes ya. Puan Lin ya. bukan kes yang lain. Jadi dia masih nak mengawal anaknya, ya. anak mesti buat seperti arahannya ketika anak itu masih bujang dan kadang-kadang ini boleh menjadi terlalu keterlaluan anak mungkin boleh menerima sebab itu mak dia tapi menantu mungkin akan rasa kenapa mak mentua aku ni kan aku yang isteri duduk sini pun tak lebih-lebih macam dia nah, jadi pandangan doktor uh, dia dia ada dua uh, what bila-bila uh, berlaku uh, ibu mentua ni bila anak kita dah berkahwin sama ada kita akan melihat anak kita tak dijaga macam kita jaga. Hmm. Itu itu mungkin dia akan jadi upset. Hmm. Dia, dia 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 akan rasa kecewa, rasa sedih. Hmm. Yang kedua, kita melihat menantu kita tak boleh meneruskan budaya keluarga kita. Ya. Pasal kita ada kita ada cara hidup Betul. kita, dalam tradisi rumah masing-masing kan. Rumah masing-masing. Hmm. Hmm. Tapi kita kena faham sebenarnya menantu kita yang datang tu masuk dalam keluarga kita. Dia datang daripada cara hidup yang lain. Hmm. So kalau kita kita sebut macam uh, Dr John Gray, dia kata daripada planet Mars dengan planet Venus, Venus kan mm. bila berkumpul dia menghasilkan budaya hidup dia sendiri. Mm. So kalau sebagai mentua sebenarnya uh, kalau kita boleh reda macam yang Izwan sebut tadi mm -hmm. bila kita uh, isteri kita uh, anak kita dah kahwin dah jadi isteri orang dia membentuk uh, cara hidup dia yang tersendiri mm -hmm. dan kita kena lepaskan mm. sebab kita pun sebenarnya tak tak hidup macam mak kita dulu. Ya, mak kita pun dah bawa cara kita kan masa mm -hmm. dah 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 berkahwin dengan suami kita, dah dah berbeza dah mungkin daripada hidup mak dengan ayah kita. Dan dia ada dia kita panggil pengkayaan lah kot. Dia akan jadi satu cara hidup yang uh, pada dia lebih baik dan kalau kita tengok dia dah tenang walaupun nampak macam tak jaga macam aku jaga dulu daripada kecil kan itu eh, mak cepat terasa tu <laughs> pasal kita jaga daripada kecil tiba-tiba ya, kita serah kat orang amboi ya, masak pun pakai panda food dan uh, food panda je kan <laughs> kita dulu bukan main ya. tapi uh, kalau dah selesa dia dah selesa cara tu kita kena belajar melepaskan ya. sebab uh, kita tujuan kita pun sebenarnya nak membahagiakan anak kita dan kalau anak kita dah dah happy dengan cara tu kita kena belajar move on kita pula. Kecuali saya rasa perlu masuk campur kalau anak-anak mungkin uh, menghadapi masalah. Nak cari kebahagiaan tak jumpa cari. So mak tahu, mak tahu mak dah lama pengalaman. Jadi mak boleh share. Uh, mak boleh masuk campur sikit-sikit. Saya rasa ibu mentua ni ada peranan dia. Cuma uh, jangan overtake. Hmm. Apa yang anak-anak uh, kita uh, cipta kebahagiaan dia dengan suami dia ataupun dengan menantu kita Uh, kita kena belajarlah kot move on dan uh, anak sulung anak sulung kan ya yeah, betul jadi jadi dia ambil masa sikitlah nak masa sikit uh -huh. bila bila dah masuk anak ketiga nanti dia dia let like go je. <laughs> <laughs> dia, dah, dia dia dah dia experience yang pertama <laughs> ni sentaplah sikit ya ah, uh -huh. dia akan ambil masa sikitlah uh -huh. tapi saya saya rasa yang yang disebut oleh Puan Lin tadi Uh, dia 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 nak anak dia kekal uh, dalam keadaan macam yang dia yeah. yang dia selalu uh, didik daripada hmm, kecil sebab daripada sebab sekarang ni usia perkahwinan dia dah masuk 6 tahun. Hmm. Uh, tahun kelima saya dah mula nampak yang anak lelaki saya uh, memendam perasaan. Ah uh, so tak kita sebagai dah. ibu hmm orang kata sekilas air ni boleh tahu eh kita dah boleh tahu so dia dia lelaki so mesti dia pertahankan ego dia sebab saya pernah menegur sebelum dia decide untuk mendirikan rumah tangga kan So nampak macam dia memendamlah. Ha nampak kemurungan dia tu tak tak lepas dekat dada. Ah ha, so saya boleh baca kat situ. Dan uh, Puan Lin pasti terseksa melihat anak begitu <laughs> tapi nak marah itu pilihan dia <laughs> kan. Ya yeah, betul. Mm -hmm. Tapi nak... saya rasa saya, saya dengar tadi Puan Lin punya uh, usaha tu dah betul. Mm -hmm. Kita tak tegur, kita tak marah mm -hmm. ataupun kita tak ubah dia cara direct uh -huh. tapi kita belikan hadiah mungkin. Ya yeah, betul. Uh, kita bantu dia supaya mm. dia boleh uh, at least taklah capai 100% hmm. eh. sebab sekarang ni dah melibatkan cucu pula tahu. Hmm. Uh, sebab saya dah dapat seorang cucu hmm. lelaki usia 2 tahun. Dan saya tengok cara isteri dia menguruskan cucu tu pun uh, gagal. Gagal maksudnya macam uh, kalau kita uh, mesti kita nak bagi anak makan dulu. Anak kita dah okey dah dah kenyang baru kita pula. Hmm. Ini Aa, mak dia kenyang kita. dulu? Ini tak, mak dia dulu bersila. <laughs> so saya macam, eh dah kenapa lah? macam tu kan? Ha, tu uh, memang banyaklah tanda soal. Tapi tak terluah sebab saya tak nak jadi mertua yang kejam. Dan Aa. tak nak menyinggung perasaan anak menantu. Hmm. Perbezaannya Ustazah antara Puan Lin cuba menjadi mentua yang... Walaupun terganggu tapi masih rasional. Yes. Berbeza dengan Cik Muhammad kita yang ibu, ibu mentuanya yang menjadi apa konduktor orkestra ya. eh semuanya mesti mengikut kata beliau mungkinlah sedikit pesanan ustazah kepada Betul. cik Muhammad terutamanya. tapi saya sukalah masa doktor cakap apa pun kita mengalah okey puan lin bila kita sebutkan macam minta maaf katalah setakat macam penampilan cara berpakaian yang tak sama dengan kita tu benda yang tidak pun akan ditanya oleh Allah di akhirat nanti eh hmm. jadi benda yang macam tu bagi kita kan sebab awal 2 bulan 3 bulan pertama first ziarah kita Biasalah, okey Tapi suami maknanya anak kita masih saat itu saat masih dalam suasana honeymoon, cinta kita tak perlu masuk pun tentang tu. Pelan pelan dengan bagi hadiah. Oh mak Mertua suka pakai macam ni. Mungkin nanti uh, suami dia akan bagi tahu lah. Kalau you pergi rumah mak jangan macam ni pakaian. Hmm. Mak tak suka. Hmm. Tapi kalau depan saya tak apa. kan? Awak tu pakai baju kelawa pun saya sayang juga <laughs> macam tu, kan? So kita tak payah masuk campur tu. Istilah mengalah, puan din, uh, uh, apa? kita tak tak kalah pun di situ. Uh -huh. Kalau daripada segi Encik Muhammad pula, uh, istilah mengalah tu insya-Allah kita akan jadi juara dengan mengalah tu dengan sebab uh -huh. macam tadilah doktor sebut. Kan apa yang kita nak masuk jarum pada mak mentua tu tapi dalam situasi Encik Muhammad sekarang ni uh, nasi dah jadi bubur, kita uh -huh. nak sebutkan macam tu. Uh -huh. Jadi semoga tidak berlaku kepada masyarakat di luar sana yang lain, jangan jadikanlah Ha, ...orang ketiga. Saya terkejut tengok tajuk ni Zuan. Hmm. Orang ketiga adalah mak mentua. Hmm, hmm. Sepatutnya dengan mak mentua itulah untuk kita merapatkan lagi. Kan kita nak beli jiwa suami kita melalui rapat dengan mak mentua kita. Hmm. Mak apa lagi, mak apa lagi, mak yang abang suka apa lagi. Ah Itu kaedah dia sepatutnya. Hmm, Kalau saya, Sazah, ya. saya suka mak mentua jadi orang ketiga. Ya. Ayah mentua jadi orang keempat. Yes. Hmm. So kita lagi ramai orang keliling kita. Itulah. <laughs> Kalau semua baiklah kan, support. Ha, itulah pengayaan tadi itu, Doktor. doktor, doktor. Dan mungkin, Doktor, kepada mereka yang belum berkahwin mendengar kepada kes mm. Puan Lin dan Cik Muhammad ni takut eh nanti macam mana aku nak hadap dalam keluarga aku mm. dan mentua ni kan a uh, nasihat doktor lah kepada semua secara umumnya bahawa ini bukan satu idea yang idealistik tetapi mm. boleh dicapai mm. kalau ada komunikasi yang baik sebenarnya yep, betul betul dia yep, sebenarnya very practical what is very practical uh, sebelum kahwin pastikan uh, kita berkahwin kita diterima itu itu penting uh -huh. dan saya saya rasa yang yang uh, bila dengar cerita Cik Muhammad pun saya masih ada kalau tanya saya lah confident confident level saya 95%. Uh -huh. Kemenangan ada pihak kita lagi tau sebab Uh, kalau kalau tanya uh, isteri pun masih pilih kita mm. isteri pilih kita kita dah menang 1 0 ha uh, ni kalau kalau bilang-bilang jadi 5 0 nanti ada orang sensitif <laughs> <laughs> oh sensitif tu <laughs> <laughs> tapi sebenarnya kita masih banyak menang kita masih kita masih ada poin kita untuk kita gunakan kalau kita uh, nak nak meneruskan dan memperbaiki uh, cuma yang tadi pesanan pada uh, kalau kalau pasangan bakal pasangan mm. pengantin uh, make sure perkahwinan tu diterima. Uh -huh. Saya saya ada terima pernah-pernah jumpa Wan, uh, dia nak suruh nak minta tolong supaya kahwin cara wali hakim. Mhm. Uh -huh. sungguh uh -huh. pasal takut ayah dia tahu. Uh -huh. Saya kata satu kita dah buat benda tak betul, lepas tu kita nak kahwin, nak kahwin pula nak buat cara tak betul lagi tanpa restu, tanpa tanpa uh -huh. wali semua, uh, kita akan bertambah-tambah benda-benda yes. tak betul kita. Kalau kita tak jumpa keserasian keluarga, okey, kita back off. Ya, daripada awal. Hmm. Lebih lebih baik, itu hmm. lebih baik. Hmm. Tapi kalau kita nak teruskan, kita kena make sure kita kena gandakan usaha. Hmm. Kita kena jadi kena jadi menantu yang triple hmm. usaha dia. Hmm. Effort hmm. untuk uh, tarik perhatian. Hmm. Uh, sebab kita mungkin uh, anak dia mungkin nak dekat kita kan. Tapi mak dia yang tak tak berapa tak berapa berkenan. Hmm. So kita kita dah menang satu, kita cari effort untuk menang uh, hati mak dia ataupun hati hati uh, tak kira lah mentua-mentua kita. Jadi kalau kita dah boleh uh, wujudkan suasana penerimaan tu dan kita dah kahwin tiba-tiba berlaku pula uh, lepas dah terima dah dah kenduri dah semua kan hmm. maknanya dah terima dah 20 dah 20 eh, ni <laughs> ya tapi bila berlaku macam tu kita rasa macam dia dah plan awal ni sebenarnya hmm pada saya kita dah kita dah menang masa tu jadi kalau kalau kita nak teruskan lagi kita kena cari kat mana ada kemungkinan saya rasa ada something yang dia tak tak seronok dengan kita. Yes. So itu je poin dia. Kalau kalau kita mm. boleh betulkan pasal masa kahwin dia dah setuju, siap dah buat kenduri. Mm. Anak dia masih nak kat kita. Mm. Ya. Uh, kalau kalau kita sebut pun dah dah berapa tunang dia sebelum ni pun tapi kita masih menang. Kita, kita kena ada ego tu ah kan. mm. ha, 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 ha. Kita kita dah menang. Uh, tinggal lagi mungkin ada benda kecil yang mak kita tak suka kat kita dia jadi berterusan. So kita cuit kat situ betulkan kat situ dan bakal-bakal pengantin pun kalau boleh uh, betulkan diri kita mengikut apa yang spek yang mak mentua kita Baik. ataupun mentua kita insyaallah. Mm -mm. Dan kalau itu. mak mentua tu api kita jadi air lah ya. Ya ya betul. Ha, dan kalau mak mentua kita tu dah jadi air biar kita jadi bunga. Jadi terus subur taman-taman rumah tangga kita tu. Dan kami nak ucapkan terima kasih kepada tetamu kami, Profesor Mahdiyati S. Dr. Muhammad Nurmahmad, Ketua Pusat Pengajian Pendidikan dan Pengajian Islam UITM dan Pakar Kekeluargaan. Terima kasih, Doktor. Sama. InsyaAllah ada kesempatan lain. Terima kasih lain. juga. Jemputan. Ya, kita berjumpa ya. lagi. Seronok dapat. dapat, dapat. <laughs> Saya pun seronok dapat ilmu pada malam ini. Mudah-mudahan. Sekejap lagi kita ada seorang lagi tetamu untuk mengupas apa yang kami bawakan pada malam ini. Jangan ke mana-mana. Dengar nak berehat. Kita akan kembali sekejap lagi. Terima kasih anda masih lagi bersama dengan Dengar. Saya dan Ustazah Muzayana Abdullah ditemani dua responden pada malam ini. Encik Muhammad bukan nama sebenar dan Puan Lin bukan nama sebenar. Seorang menantu dan seorang lagi mentua. Mereka dari keluarga yang berbeza dengan dilema dan warna-warni yang tersendiri. Dan kita nak bersama dengan seorang lagi tetamu, kami hubungi melalui, melalui Skype iaitu Tuan Hafizuddin Kadir. Beliau adalah Ketua Unit Undang-Undang Keluarga Pejabat Agama Islam Daerah Kelang. Sebelum itu, kami nak juga bawakan latar belakang Ustazah. Lima permohonan cerai diterima daripada pasangan Islam dalam tempoh satu jam setiap hari dan menurut timbalan menteri di jabatan perdana menteri bagi pasangan Islam setiap hari terdapat 121 kes perceraian berlaku manakala bukan Islam pula 18 kes sehari jadi tuan hafizudin Uh, seperti yang kita dengar tadi kes encik Muhammad uh, responden kami di studio malam ini uh, kerana pilihan ataupun kawalan yang dibuat oleh ibu mentuanya sehingga berlaku perceraian bagaimana agaknya tuan Hafizuddin uh, melihat kes ini apakah ini sesuatu yang biasa dibawakan ke pejabat agama uh, dan mungkin nasihat daripada uh, tuan Hafizuddin tuan Bismillahirrahmanirrahim terima kasih Zuan. Ustazah ya baik Kaitan dengan apa yang dikemukakan memang statistik perceraian agak tinggi Walau bagaimanapun dari sudut gangguan pihak ketiga ni tidaklah uh, terlalu banyak hmm. ada bukan bukan tak ada ada tetapi tidak terlalu banyak uh -huh. biasalah manusia ni kadang-kadang suaminya okey uh, tapi isterinya pula suka tengking-tengking isteri baik suami pula penagih kadang-kadang mertua sangat baik tapi menantu kuat mengata tak senonoh. Ada yang paling parah lagi, yang lebih teruk dan parah kalau dapat menantu hantu mertua puaka. Ah ]यum. yang ni dan mu mu <laughs> <laughs> Mung mungkin mungkinlah mungkin mungkinlah sebab P. Ramli pun dah buat cerita <deputy med> ibu mertua tu bila betul. dapat menantu yang tidak sebagaimana mertua espek. <vegetable> <Kemudian men> ibu dia tanya, siapa Kasim Salamat? Loya, Magistrate. ...tiba-tiba Sabariah pun menjawabkan ahli music ahli music memang antang datuk nenek aku ahli music. Ah jadi dia bermula pada situ tu memang dia akan menyebabkan uh, tidak serasi antara mertua dengan menantu. Bahkan sepanjang perkhidmatan saya saya pernah ya cuba untuk mendamaikan pasangan yang berbalah uh, dan dibawa kes untuk bercerai dan kita wujudkan satu jawatan kuasa pendamai nak damaikan pasangan dalam sesi itu, tiba-tiba mak mertua tu dia bangun dia tampar menantu perempuan dia ya. ada pengalaman hmm. uh, ada juga pengalaman saya nak damaikan uh, pasangan yang juga nak bercerai uh, menantu lelaki panggil bapak mertua dia setan uh, ya. dia kata ni setan bini dia batu apilah uh, maknanya memang nampak sangat wujud konflik Antara menantu dan juga metu itu, betul. Dan uh, tuan, saya bimbangkan ya kerana kalau pasangan ini ada anak, nanti anaknya diheret sama ya. Ah, kau benci nini, ah, nenek engkau ni dulu, macam mana buat kak, kak ayah macam ni begini begini. Kita kita agak bimbang ia menjadi suatu turun temurun generasi ya, kepada benih-benih yang sebenarnya diwujudkan sebenarnya tak perlu pun bergaduh-gaduh keluarga ni kan tapi benih itu dah disemai betul, kepada anak-anak kita, itu yang kita bimbangkan Ya betul hmm. dia akan meninggalkan kesan yang sangat besar kepada anak-anak tambah kalau anak tu baru nak membesar hmm. masih umur sekitar 7 tahun 10 tahun jadi kes-kes yang seumpama tu memang akan membawa satu kesan yang sangat besar kepada jiwa mereka hmm kemangan akan datang. Dan uh, apakah JAIS ada melakukan sesi kaunseling untuk rumah tangga yang melibatkan uh, hubungan dengan mentua ni tuan? Ya betul. Kita ada pegawai khidmat nasihat uh -huh. uh, dan kita menerima aduan-aduan kekeluargaan, kita membuat khidmat nasihat dan ada kaunseling, runding cara keluarga. Uh, ada kes-kes yang isteri yang sampai failkan kes ke mahkamah untuk bercerai dan uh, suami enggan ceraikan isteri, kebiasaannya kita akan mengadakan sesi jawatan kuasa pendamai lah untuk mendamaikan pasangan. Dan kalau boleh, kalau boleh ya, nasihat saya ya, kepada semua, kalau boleh pertahankanlah, pertahankanlah rumah tangga dan bagi yang berkahwin, sebaiknya jangan tinggal dengan mertua. Hmm. Ulang, ha, yang berkahwin sebaiknya jangan tinggal dengan mertua. Kalau nak sewa pun sewalah di luar. Ha, dan kalau dah duduk di luar pula, jangan abaikan mertua. Hmm. Kena ada masa juga balik kampung. Jangan balik kampung dia je. Ada juga isu ya. Ada, <laughs> ada juga isu. Dia tinggal berasingan, balik-balik kampung dia je. Balik-balik kampung dia. Ha, itu ya, itu juga di antara punca dan sebab lah. Baik. Ha, kenapa hubungan ataupun hubungan rumah tangga pasangan suami isteri ini jadi tak baik dan kemudiannya membabitkan sama dengan keluarga mati. Baik. Tuan Hafizuddin Kadir, terima kasih atas perkongsian malam ini. Mudah-mudahan membawa manfaat dan insyaAllah ada kesempatan lain kita bertemu, tuan. Ya, sama-sama. Ya, terima kasih, tuan. Baik. Assalamualaikum. Ya. Tuan Hafizuddin Kadir, Ketua Unit Undang-Undang Keluarga di Pejabat Agama Islam Daerah Kelang Ustazah. Kata-kata ya. akhir kepada dua responden kita dengan kisah mereka ini. Sedikit pesanan daripada Ustazah. Masya Allah, Encik Muhammad. Anda lah hero yang sebenar. Qawwam. Kata Nabi, kata Allah Subhanahu Wa Taala, Insya Allah pertahankan rumah tangga. Ustaz tadi sebut dah. Jadi Puan Lin sebagai ibu mertua, anak kita kita sayang, tapi anak kita juga menyayangi istrinya. Jadi berikan kegembiraan kepada anak kita eh, selagi mana kegembiraan itu adalah ketika bersama isteri dan juga anaknya. Jadi kita tak boleh mengubah orang, kita ubahlah diri kita insya-Allah untuk menjadi pendamai, menjadi rumah tangga yang lebih bahagia harmoni insya-Allah bukan dalam keadaan kita nak pusingkan dia sama dengan apa yang kita nak. Okay, wallahualam alam. Saya nak ucapkan terima kasih kepada kedua-dua responden kami Puan Lin, nama sebenar, terima kasih dan juga Cik Muhammad Uh, Bukan nama sebenar. InsyaAllah kami doakan kebahagiaan Allah turunkan. Ada cahaya di hujung terowong untuk kehidupan kita di hadapan. Dan saya rasa itu saja pertemuan kita pada malam ini. Dalam Dengar, insyaAllah minggu hadapan kita akan kembali dengan satu lagi tema dan topik dalam kehidupan ini. Mewakili Ustazah Muzayana Abdullah Syed Zuan Azir Saleh dan semua kru penerbin, penerbitan bertugas. Terima kasih atas perhatian anda. Jumpa lagi Malaysia. Assalamualaikum. Selamat malam.